sejahtera. Jumpa lagi kita dalam TOC Foundation Program. So ini masuk video yang ke-5. Right. So sepatutnya kita video yang ke-4, 5. Itu sebab saya sebelum ni, video yang sebelum ni saya telah gabungkan dua topik dalam satu video. So yang ini kita akan masuk pada topik yang baru. Still dalam bab 2, dalam bab alatan, tapi kita akan masuk untuk topik dalam video entry kali ini adalah berkenaan dengan power tools ataupun lebih kepada mesin ataupun tools yang dia sebenarnya banyak menolong seorang technician ataupun mekanik dalam membuat ataupun menyiapkan tugasan-tugasan mereka di workshop. Okey. So kita tengok apa yang kita ada untuk hari ini. So untuk dalam chapter 2 kita masuk pada bahagian power tools. So apa itu power tools? Dia alatan yang menggunakan. So kita ada 3 power tools, jenis-jenis dia termasuk dalam dia punya kategori, di mana kita punya tools, power tools yang menggunakan hidrolik. Hidrolik ni biasanya penggunaan minyak hidrolik. Dan kita ada pneumatic. Pneumatic ni penggunaan angin ataupun tekanan angin yang tinggi. Dan kemudian kita ada penggunaan elektrik. Mesin biasanya mesin yang menggunakan elektrik. Tapi semuanya pun mesin juga. Cuma mesin tu digerakkan menggunakan hidrolik, digerakkan menggunakan angin, dan satu lagi digerakkan dengan elektrik. So biasanya ada motor. So dalam section ni kita akan tengok tools ni, dan kita akan tengoklah, kita akan identify cara penggunaan dia macam biasalah, untuk tahu macam mana bila kita nak pakai, macam mana kita nak guna, apa langkah-langkah keselamatan yang perlu kita lakukan semasa kita handle tools ni. Okay, so kita tengok. So ini adalah objektif kita untuk pembincangan topik kali ni. So kita akan tengoklah perbezaan di antara hand tools, power tools, pneumatics dengan electrical tools. So kita akan tengok mana satu tools yang sesuai untuk mana-mana punya kerja, sebab tak semua tools tu boleh digunakan untuk buat satu kerja saja. So biasanya tools ni dia didesignkan untuk salah satu kerja yang sesuai untuk dia lah. So kita akan juga discuss macam mana cara untuk kita jaga tools ni. Yang ini mungkinlah banyaklah benda yang kita perlu tahu. And then safety lah. Safety ni biasa. Ni apa-apa pun memang kita melibatkan keselamatan. Okay, so power tools. So power tools apa? Power tools ni sebenarnya, power tools ni adalah satu alatan yang menghendaki external power to operate the tools. So kita perlukan ada kuasa luar untuk hidupkan tools tu. So external power maybe in the form of electric, pneumatic and even hydraulic. Macam tadilah saya dah bagi tahu, sama ada digunakan kuasa elektrik, kuasa minyak mendalih ataupun kuasa angin hydraulic. So in offer additional powers that hand tools are unable to provide. Contoh kita ada sebelum ni video kita tengok ada range, kita ada berapa banyak type range. Kita ada spana ring, spana open spana, and then kita ada ratchet. Okay, kita ada power bar, handle bar pun ada, tapi tak tunjuklah dalam video tu, ada dalam slide tu saya tak adalah tunjukkan. Okay, so yang ini apabila kita rasa contoh kita dah gunakan spana, kita nak buka bolt tu terlalu ketat sangat, tak boleh nak gunakan tangan, maknanya dengan kekuatan tenaga kita sini tak boleh, tak cukup kuat. So kita perlukan tenaga tambahan, additional power. So biasanya kita boleh gunakan power tools. Okay, so biasanya kebanyakan power tools ni dia akan generate lots amount of vibration. Dia mesin So bila mesin dia ada motor, so bila motor berpusing dia akan keluarkan vibration dan juga bunyi yang bising. So personal protective equipment kenalah kita gunakan apabila kita mengendalikan tools-tools yang berkuasa ni. So contoh kita perlulah ada eyewear, kita punya glove. Okay, so biasanya glove ni dia boleh absorb sikit lah vibration tu. So kita perlukan lah. Yang lain-lain tu macam biasalah, safety shoes tu memang kena ada. Okay,
Dan helmet, safety helmet tu bergantung tempat kita kerja, mungkin perlu pakai, mungkin tak perlu pakai. Tapi biasanya kita perlukan lah. Yang tadi pun saya cakap, mengikut tools juga, ada setengah tools tu tak dibenarkan untuk kita pakai hand glove langsung. Contoh mesin-mesin yang berputar macam drilling machine, tu memang tak boleh lah pakai glove, especially kita punya rag hand glove tak boleh pakai. Hand glove kain lah tak boleh pakai. Okay, so kita tengok pada grinder. So power tools that require electricity to operate, memanglah biasanya. Tapi ada juga grinder, portable grinder yang menggunakan pneumatic. Saya pernah jumpa dia pakai angin pun ada juga. So biasanya ini adalah mesin yang berputar, spinning part that usually emit a loud sound. So apa yang perlu kita ada adalah ear defender. So kita ada ear plug. So pakai ear plug tu untuk kita protect kita punya telinga, pendengaran daripada rosak. Ok, so kita ada dua jenis biasanya lah untuk grinding machine. So it either stationary or portable. Stationary yang ni lah, dia tak bergerak. Dan satu lagi adalah portable grinder. Sebenarnya grinder ni dia punya mata tu kita boleh tukar sebenarnya. Kita boleh tukar, dan biasanya dia punya grinder ni, mata grinder ni pun dia ada saiz dia. Dia ada juga dia punya jenis-jenis dia. Maknanya dari segi dia punya halus dan kasar untuk grinder lah. Biasanya grinder ni untuk kita licinkan satu permukaan kerja ataupun kita nak potong ke, so kita boleh gunakan grinder ni. Alright, so kita ada dua jenis. Kalau biasanya kat sini kita tengok, tapi sebenarnya yang untuk stationary bench grinder ni sebenarnya adalah untuk kita asah mata drill sebenarnya. Ni mesin ni hanya digunakan untuk asah mata drill, bukan untuk asah parang ke, asah gunting ke. Boleh, memang boleh, tapi kita punya penggunaan tu salah lah. Sebenarnya memang dia adalah untuk kita asah mata drill. Memang mata drill tu dia akan tumpul sebenarnya. Kalau kita pakai selalu dia akan tumpul. So kita perlu ada alatan mesin yang boleh tajamkan balik mata drill kita. So ini dia punya stationary bench grinder ni. Okay, portable grinder, so biasa yang ni kita boleh lah gunakan untuk kita potong besi ataupun kita nak gilap permukaan. Contohnya macam pembaikan badan kereta, macam spray painting, dia memang banyak pakai portable grinder ni. Ada setengah certain tu dia akan tukar mata, dia boleh tukar untuk polishing punya mata, untuk dia polish badan kereta. Right, and then kita ada sander and polisher. Sebenarnya dia ada juga yang sebenarnya yang dihaskan untuk sander dan polisher. Tapi macam saya cakap tadi, portable grinder ni pun boleh digunakan, diubah suai sikit lah, tapi tak berapa betul lah penggunaan dia tu. Tapi kalau dah tak ada, boleh je gunakan, tak ada masalah. Alright, so tapi yang ini kalau sander ni tak sesuai lah kita gunakan dia sebagai grinder machine, sebab dia memang khas sebagai sander dan polisher saja. So sama juga, dia boleh guna sama ada elektrik ataupun pneumatic. Dia ada rotating part similar macam ataupun sama macam grinder. Use sandpaper for abrasion or polishing clothes to smoothen out surface. So ini memang digunakan mostly atau kebanyakan digunakan untuk pembaikan badan kereta, termasuk juga dengan sander ni tadi. Okay, so biasanya kita guna untuk remove paint ataupun buang karat atas permukaan benda kerja. Okay, so kalau kata kita gunakan untuk remove paint ataupun karat, so kena ada PPE yang sesuai lah. Macam tadi kita dah dapat tahu satu PPE untuk telinga. So kalau kata kita nak polish ataupun kita nak grinder permukaan, so dia akan menghasilkan habuk yang banyak. So kita perlu ada kita punya protection lah, breathing protection. So kita kena pakai mask lah, right, dan juga goggle untuk kita punya mata, sebab biasanya dia akan keluarkan chip lah. So itu adalah kita punya PPE apabila kita guna. Okay, so pakai hand glove, kalau boleh hand glove yang jenis kulit, sebab benda ni tajam, so kita takut berlaku apa-apa, so boleh mengakibatkan kecederaan pada tangan. Okay. Okay, ini impact wrench. Impact wrench ni satu tools yang sangat-sangat berguna di kat workshop. Memang one of the most common tool found in the workshop. Memang kita akan nampak selalu. Biasa lah kita nampak technician banyak lah pakai, buka tayar pakai impact wrench.
macam banyak lah, semua kerja lah kalau boleh diorang nak pakai juga impact range. Sebenarnya impact range ni hanya digunakan untuk kita longgarkan skru sahaja, bukan untuk ketatkan. So kalau kita tengok dia punya point yang nombor 4 ni, remove lock nut for faster removal of the wheel. So kita gunakan untuk kita buka saja, bukan kita gunakan untuk kita ketatkan dia. Tapi kita kadang-kadang kita tengok kebanyakan technician turbo mekanik buka pun pakai impact range, kita ketatkan pun pakai impact range. Sebenarnya tu salah penggunaan dia tu. Alright, so biasanya kita longgarkan, tapi bila kita nak ketatkan kita pakai torque wrench. Itu baru betul punya cara kerja. Okay, normally powered by compressed air, but also can be found using electricity. Bateri bateri pun sumber elektrik juga. So sekarang ni kita ada yang jenis portable punya. Boleh belilah dekat Lazada ke kat Shopee ke pun dah ada jualan ni. So biasanya kita gunakan impact wrench ni untuk kerja-kerja yang memerlukan torque yang tinggi. So maknanya bolt tu memang terlalu ketat lah. So kita boleh. So biasanya impact wrench ni didatangkan dengan speed. Dia ada speed dia, ada slow speed, dia ada high speed. So maknanya kita boleh adjust lah dia punya speed range tu mengikut kesesuaian lah. Biasanya kita akan try, ataupun kita bila kita nak gunakan, kita akan choose select, ataupun kita akan pilih yang paling rendah dulu sebelum kita gunakan yang paling tinggi. Sebab kalau kita terus pakai yang paling tinggi, kita takut kita boleh rosakkan, sebab dia ada impact. Maksud impact ni maksudnya dia bukan hanya putarkan saja bolt ataupun nut tu, tapi dia ada bagi hentakan juga, macam penukul lah. Setiap kali dia cuba buka tu, dia akan bagi hentakan. So sebab tu kita panggil dia sebagai impact wrench. So kita takut disebabkan impact tu, skru tu mungkin boleh patah. So ada jugalah kita kena berhati-hati semasa menggunakan impact wrench ni. So basically speed dia kita kena control, jangan terlalu kuat sangat speed itu. So maknanya speed terlalu, kalau speed yang kuat, torque dia akan jadi lebih tinggi ya. Okay, so itu je untuk torque wrench. Kemudian kita ada drill. So dua jenis drill mesin, satu sama juga, dia ada portable dengan yang bench punya. So sama, kegunaan dia biasanya untuk menembuk lubang lah. Macam tadi cakap, kalau PPE untuk gunakan drill ni, drill mesin ni, kita boleh pakai hand glove, tapi mechanic glove tak sesuai. Kita gunakan rag jenis cotton glove, sebab kita takut glove tu boleh melekat dan berpusing sekali lah pada mata drill ni. So dia ada jenis juga, dia according to speed and power, size and capacity. So biasanya kalau boleh kita carilah drill mesin yang ada power ataupun capacity yang tinggi, sebab dia punya, untuk dia tebuk lubang ni biasanya kita perlukan revolution ataupun pusingan yang laju, baru dia senang untuk tebuk lubang, especially untuk metal atau besi yang kuat. So kita kena tahulah kesesuaian dia tu. Kalau yang biasa, yang drill yang tak berapa kuat ni, biasanya sebenarnya digunakan untuk pembukaan atau benda kerja yang lembut, contoh macam kayu, right? Tapi tak sesuai untuk metal. So kita kena tahu jugalah, kalau kita otomotif, kita banyak bekerja dengan besi. So kita perlu choose drill mesin kita yang sesuai untuk kerja-kerja besi. Mata drill pun sama, dia ada dua juga jenis, mata drill untuk besi, untuk kayu. So kita kena tahulah mana satu yang perlu kita pakai. Okay, so ni untuk drill lah. Saya rasa tak banyak sangat lah drill. Saya rasa itu saja sebenarnya. Ada banyak lagi power tools yang lain yang mungkin saya tak bincangkan dalam video ni, dalam slide ni. Mungkin ada komen ke, boleh bagi tahu, ataupun ada tambahan ke, mungkin boleh juga email kan kat saya, ataupun tanyalah di website ataupun Facebook TOC. Saya rasa itu je untuk setakat ni video kali ni, pembincangan. So macam biasa, terima kasih banyak atas kesudian menonton video ni, dan kita akan jumpa lagi di video yang seterusnya. Saya rasa untuk video yang seterusnya tu untuk akhir bab 2 lah. Okay, so jumpa lagi. Assalamualaikum, salam sejahtera.